ASEAN kini satu kawasan pertumbuhan ekonomi yang pesat berkembang dengan mencatatkan kadar purata pertumbuhan ekonomi yang meningkat 5% berbanding tahun lalu. Sekaligus membantu menampung kesan kemelesetan di Amerika Syarikat dan Eropah. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad melihat banyak perubahan telah berlaku khususnya daripada segi politik dan ekonomi. Perdagangan antara negara ASEAN tahun lalu sahaja mencatatkan $2.15 trilion, manakala pelaburan langsung asing FDI sebanyak $89.2 bilion. Sedang berusaha dengan gigih untuk mempromosikan small medium enterprises. Ini penting, PKS, sebagai satu strategi untuk membina ataupun mencapai matlamat keterangkuman tadi, inclusive development, keterangkuman di segi pembangunan. Beliau ditemui selepas sesi rangkaian penyagaan pada Forum Ekonomi Islam Sedunia WIEF di Johor Bahru. Malaysia sentiasa memainkan peranan penting menggalakkan kerjasama pelaburan dan hubungan dagangan dalam kalangan negara ASEAN. Walaupun Singapura mengalami kegawatan teknikal kekurangan pekerja, namun pertumbuhan ekonomi amat rancak dan masih menjadi rakan dagang utama Malaysia.